Perlawanan Liga Super berlangsung semalam di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin Gong Badak Terengganu parah apabila mencatat kekalahan ke-7 dan kali ini dibelasah Kelantan 1-6. Walaupun bermain di gelanggang sendiri, tuan rumah tidak mampu mengekang asakan Kelantan yang baru sahaja mendapat khidmat dua pemain import, Magaro Gomez dan Wander Luiz Junior. Pasukan pelawat mengejutkan tuan rumah menerusi gol seawal minit ke-4 perlawanan menerusi sepakan penalti yang disempurnakan pemain importnya Blazi Ilioski. Jaringan ini berpunca selepas pertahanan Terengganu Vincent Bikana dipersalahkan kerana mengasari pemain lawan seterusnya dilayangkan kad merah oleh pengadil perlawanan Muhammad Zuhri Tajuddin. Terpaksa bermain dengan 10 orang tidak menghalang sang penyum menyamakan kedudukan satu sama menerusi sepakan percuma Issei Nakajima 3 minit kemudian. Namun Kelantan kembali di depan selepas Wander Luiz Junior menjaringkan gol kedua meletakkan PQP The Red Warrior 2-1 di hadapan sehingga tamat separuh masa pertama. Babak kedua Terengganu gagal bangkit dan kesempatan digunakan Kelantan untuk menambah 4 gol hasil dijaringkan Wan Zack Haikal minit ke-63 dan hat-trick Blazi Ilioski minit ke-63, 76 dan 86. Keputusan muktamad Terengganu 1, Kelantan 6.